Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Nama saya Nurul Azura Farhaliza binti Ramli. Saya berasal daripada Selangor dan menetap di Johor dah 13 tahun. Saya datang ke klinik Happy ni sebabnya saya dah 2 kali datang ke sini dan saya rasa selesa dengan perkhidmatan yang diberi. Jenis rawatan yang saya buat, saya datang klinik ni, saya biasanya buat scaling gigi je, cuci lah. Okay, kenapa saya pilih klinik Happy? Sebab saya rasa saya suka dengan perkhidmatan dia. Saya dah beberapa jenis klinik saya pergi dan saya rasa saya selesa sangat di sini. Okay, pengalaman rawatan gigi, saya start buat scaling gigi, cuci gigi ni daripada tahun 2012 lepas saya lahirkan anak saya. Dan seterusnya lah, setiap tahun saya mesti buat. Okay, nasihat saya rasa rawatan gigi ni patut dibuat untuk semua orang sebabnya saya rasa jangan sampai tunggu dah sakit gigi baru nak datang klinik gigi lah. Ucapan penghargaan saya rasa terima kasih sangat-sangat sebab sediakan klinik pergigian yang sangat selesa untuk pesakit. Ini pergigian Happy, best!